Alright. Okay. Alright, this is topic 5. Okay, topic 5, we are going to focus on the manufacturing costs. Okay, so before we are able to allocate ataupun project the costing for your product, you need to know a few things prior so that kita boleh tahulah apa sebenarnya yang kita perlu kira untuk manufacturing cost. Okay, so before we go through all your costing processes and all your costing details, okay, kamu kena faham dulu maksud sebenar manufacturing overhead. Alright, okay, so manufacturing overhead ni kalau you all faham, okay, it's actually how to say macam mana cakap, manufacturing overhead ni sebenarnya ialah sesuatu yang kita tak boleh kira daripada awal. Alright, okay, dia berbeza dengan your direct labour and also your direct material. Okay, because direct labour dengan direct material memang kita boleh allocate daripada awal even before the production starts. Sebab kita dah tahu bila kita nak produce, let's say kita nak produce 1000 units of product for that particular month. Katakan saya nak buat production 1000 unit untuk January. So kita dah tahu setiap satu produk tu dia perlukan berapa bahan mentah dan dia perlukan berapa jam buruh langsung untuk siapkan satu produk. So bila you dah tahu benda tu lebih awal, you will allocate everything earlier, prior lah, before the production, so that kita memang dah boleh kira daripada awal your direct labor cost and also your direct material cost. Okay, berbeza dengan manufacturing overhead. Manufacturing overhead is something that you tak boleh nak allocate daripada awal. Sebab benda tu kadang-kadang dia berlaku semasa production sedang berjalan. Contoh macam idle time, okay, mesin rosak, pekerja datang tapi pekerja masih dibayar gaji. It's just that production tak jalan, produk tak keluar. So kita tak boleh anggap benda tu sebagai direct labor, automatically dia akan jadi manufacturing overhead. Alright, sama juga kalau ada kerosakan pada mesin, you need to do the maintenance. Lepas tu you kena bayar electric and all, you tak boleh nak project benda tu daripada awal, you tak boleh nak allocate daripada awal. So everything will be included in your manufacturing overhead. Alright, so manufacturing overhead ni adalah sesuatu yang you tak boleh dapatkan satu jumlah yang tetap sebelum production berlaku. Alright, so when you are not able to do that, it's very difficult for you to project ataupun to allocate certain cost to the product. Jadi kita nak tentukan harga barang tu, dia akan ada masalah. Okay, sebab bila kamu nak keluarkan sesuatu produk, the first thing that you need to know is how much is the cost that you need to bear. Berapa kos yang kamu nak kena tanggung? Okay, kenapa you nak kena tahu kos barang tu berapa? Sebab saya perlu tahu berapa harga satu produk yang saya nak keluarkan. Okay, I need to tell my client atau my customer, this is the price of my product. Okay, sebab kalau kita tak letak harga, kita tak boleh nak budget berapa kita punya keuntungan masa akan datang. So how many net profit that you will be making. So benda-benda macam tu kena ada pengiraan dari awal, even sebelum the production starts. Okay, tapi masalah sekarang ni saya boleh tentukan product cost, saya boleh tentukan direct material cost, saya boleh tentukan direct labor cost, tapi saya tak boleh tentukan manufacturing overhead. Right? Okay, sebab tu untuk manufacturing overhead, we are going to use satu nilai yang dipanggil sebagai applied overhead. Alright? Ini adalah something that we use sebagai standard value. So that you boleh campurkan siap-siap dalam your direct labor and your direct material to get the cost per unit. Okay, so that kita boleh mark up harga cost per unit tu untuk dapatkan selling price. Okay, tapi this is applied overhead. Applied overhead tu ialah a combination between your actual overhead dengan your budgeted overhead. So dia bukan nilai overhead sebenar. So nanti bila dah siap produk,
you dah dapat nilai overhead sebenar dalam pengeluaran, what you need to do is you need to do adjustments. Kena buat pelarasan, kena betulkan balik nilai MOH yang awak dah kira daripada awal. Okay, alright. So these are the learning objectives yang awak kena belajar, yang kena faham dalam topik 5. Okay, satu you kena tahulah apa maksud manufacturing overhead. That one is the definition lah. Okay, and then kita kena kenal pasti, kita kena faham dan kita boleh differentiate apa beza di antara actual overhead, applied overhead and budgeted overhead. Okay, so actual tu ialah sebenar lah. Okay, so overhead sebenar. Applied overhead ialah overhead diserap. Okay, in BM we call it overhead diserap. Okay, dan budgeted tu adalah overhead. Budget is what belanjawan. Okay, belanjawan overhead yang dibelanjawankan. Alright, okay, so kita kena tahu juga the differences in product costing apabila kita guna sistem costing yang berbeza. Okay, so dalam perakaunan, alright, you have a different costing system. Okay, kita ada beberapa costing system yang kita guna untuk kira cost. Okay, kita ada actual costing system. So kalau kita ada actual costing system, maknanya kita hanya ambil kira nilai-nilai sebenar sahaja. Okay, and then we have another one is normal costing system. So untuk normal costing system ni dia in between lah. Dia di antara actual dengan budgeted. And then the third one you have is the standard costing system. So tiga costing system ni akan berikan nilai yang berbeza sebenarnya. Tapi you need to know how to differentiate and when to use the costing system. Okay, so kita akan tengok advantages using the normal costing compared to the actual costing as well. Alright, okay. So ini definition untuk manufacturing overhead. Okay, manufacturing overhead ialah semua manufacturing costs that cannot be classified. Tidak boleh dikategorikan sama ada dalam direct material or dalam direct labor cost. So whatever that happens in your factory, in your manufacturing process, okay, semua kos yang kita perlu tanggung dalam pembuatan produk tadi, kalau dia tak boleh diklasifikasikan sebagai direct material and dia tak boleh diklasifikasikan sebagai direct labor cost, dia akan automatically goes into your manufacturing overhead. Okay, dia akan masuk dalam MOH. Alright, so overhead costs are also recognized as indirect manufacturing costs. Sebab yang direct ni yang kita boleh trace langsung kepada produk, which is your direct material and your direct labor. Okay, so apa dia contoh indirect manufacturing cost ataupun manufacturing overhead? Ada banyak sebenarnya. So kita ada indirect material, indirect labor, and then you have your rent. Okay, when I say plant, it's not pokok, yeah, it's your premise, which is a place that you do all your manufacturing. Plant is actually kilang dan loji, right? And then your utilities, insurance or whatever that is related to your factory, okay, is considered manufacturing overhead. Okay, so konsep untuk manufacturing overhead ni ada 3. Kita ada actual overhead, overhead sebenar. Overhead sebenar tu you can only obtain bila production dah selesai. Maksudnya bila dah selesai baru saya boleh kumpul semua kos yang kita perlu tanggung yang tidak boleh dimasukkan dalam DM dan tak boleh masuk dalam DL. So automatically that will be your overhead. Tapi kita kena tunggu sampai production selesai and stop baru kita boleh kira. Okay, and then kita ada budgeted. Budgeted is something that you project prior. Maksudnya ini adalah anggaran, okay, atau estimation lah. What we are going to bear, apa yang kita akan tanggung semasa production berlaku. Okay, and then the third one we have is applied overhead. Okay, Madam bagi tahu tadi, it's diserap. Diserap means it's a combination between your anggaran and your actual. Tapi applied overhead can be calculated
prior. Boleh dikira sebelum production berlaku. So untuk mengira product cost sebenarnya dalam mana-mana production, okay, pengusaha ataupun accountant, MA accountants ni, dia lebih suka atau lebih sesuai menggunakan applied overhead, okay, sebagai item dalam product cost, so that dia boleh tentukan cost untuk produk lebih awal even sebelum the production starts. Okay, so kita tengok satu-satu apa maksud konsep ni. Okay, the first one you have is actual. Actual ni nilai sebenar lah. So ini adalah MOH yang betul-betul terjadi semasa pengeluaran untuk produk itu dibuat. Okay, so this refers to the amount of indirect material, indirect manufacturing costs, okay, that actually berlaku, okay, in certain period of time. So maksudnya, kalau saya nak kira manufacturing overhead, actual manufacturing overhead for January, saya kena tunggu sehingga 31st of January. So when I close the production for 31st January, baru saya boleh kira semua manufacturing overhead. So that is actually my actual manufacturing overhead. Lepas tu baru boleh tambah dengan direct labor cost and my direct material to get the product cost. Okay, so benda ni contoh macam bil elektrik lah. Okay, kita boleh anggar setiap bulan, okay, sebab every time kita buat production, kita boleh buat sedikit anggaran. Okay, estimation for the utility bills will be 30,000 per month contoh. Okay, tapi the actual amount that you actually need to bear ataupun perlu tanggung sepanjang production sepanjang bulan Januari itu hanya akan diketahui bila anda terima bil daripada SESB contohnya. Alright, so you can only know the amount once you receive the bill. Okay, so this is for actual overhead. Alright, and then you have budgeted. Okay, budgeted ni maksudnya sesuatu yang kita anggar. Estimation. It refers to a plan or a schedule manufacturing MOH cost. Okay, sebab kenapa kita perlu ada anggaran? Sebab pada masa tu, the actual overhead cost tu masih belum dapat dikira. So you do not know the actual overhead cost, but you can use the estimation, okay, agak-agak lah anggaran untuk bantu kamu menentukan product cost. Okay, so that is budgeted manufacturing overhead. Okay, the third one you have is applied overhead. Okay, applied ni dia lebih tepat sebab dia bukan just simply kita buat anggaran ya, tapi kita buat estimation based on actual activity. Okay, so maksudnya apa maksud actual activity? Actual activity tu ialah sepanjang bulan Januari tu saya dah tahu dah berapa banyak machine hours will be used, atau berapa banyak labor hours will be used, atau berapa banyak direct material cost will be used. So that is actual activity for the month. Okay, so kita akan guna the actual activity for the month, okay, to calculate the POR. And bila kita darab dengan actual basis ni, kita akan dapat applied overhead. So dia lebih tepat sebab nilai POR tu dikira berdasarkan actual basis activity. Okay, so difference between actual overhead dengan applied overhead ni, okay, selepas production selesai, once you get the actual overhead for the production, kita akan ada sedikit perbezaan antara actual dengan applied. So perbezaan tu you kena buat sedikit pelarasan lah ataupun adjustments. Okay, so bila kita buat adjustments, kita boleh tengok sama ada kita over applied ataupun kita under applied the overhead. So that one nanti Madam akan explain dengan lebih detail later lah. Alright, okay. Comparison ni yang saya dah explain tadi dalam 3 slide. This is for you to see lebih mudah. Dan selalunya kalau UPS dia nak tanya, dia akan suruh you compare. So these are the criteria yang you kena faham lah. Okay, so kalau actual cost, actual costing, kita guna actual cost untuk direct material, direct labor dan juga manufacturing overhead ataupun
OH lah. Tapi kalau normal costing, okay, ada beza ya. Kalau normal costing, kita akan guna actual cost untuk direct material. Kita akan guna actual cost untuk direct labor. Tapi untuk overhead, kita akan guna applied. Nampak beza ya? Sebab dua-dua ni masih guna actual direct material, masih guna actual direct labor, tapi overhead dia tak sama. Sebab kalau kita guna actual costing, your actual overhead cost is your actual overhead cost lah. Tapi kalau normal, kita tak guna actual overhead, sebaliknya kita guna applied overhead. Alright, and then kalau kita guna standard costing, this is a costing system. So kalau kita guna standard costing, kita tak akan ambil apa-apa nilai yang actual. Semua nilai adalah bukan nilai sebenar. Kita akan guna nilai standard saja. Nilai standard ni adalah dia macam benchmark lah. Satu nilai yang dah ditetapkan, this is what you are supposed to achieve in your production. So kalau standard costing, kita hanya akan guna standard costing untuk direct materials, direct labor and your MOH. Okay, so ada ada perbezaan lah macam mana kita mengira cost berdasarkan costing system. So kalau saya nak kira manufacturing overhead, manufacturing cost ataupun product cost, kalau saya guna actual, so nilai yang ada dalam product cost saya, kita tahu product cost ada 3 item kan? Kita ada DM, kita ada DL dan kita ada MOH. Okay, so kalau saya guna actual costing system, semua tiga-tiga nilai ni mestilah nilai sebenar. Okay, alright. Tapi kalau saya guna normal costing system untuk saya punya production, I will use actual direct material, okay, actual direct labor. Tapi untuk MOH, madam akan guna applied. Alright, tapi kalau standard, kita tak guna apa-apa yang actual pun. Semua adalah standard figures. Okay, so all are the standard values. So your DM, your DL and your MOH are all your standard values. Okay, so kenapa berlakunya, kenapa wujudnya a different costing system ni? Sebab bila kita nak jadi accountant MA, kita kena kira costing ni sebelum production berlaku. So you dah kena ada siap-siap cost. You tak boleh tunggu produk siap, baru nak kira cost, lepas kira cost, baru nak tentukan harga, lepas tu baru nak bagi tahu awak punya customer. No, you cannot do that. Okay, sebab kalau macam tu kamu tak cekap lah dalam menjalankan perniagaan. Sebab selalunya kita akan buat bajet untuk tahun depan tu pada tahun ini. So let's say this year is 2022. So you are going to do a budget for 2023. So bila kita nak buat bajet untuk 2023, kita dah boleh buat anggaran berapa keuntungan yang saya nak capai for 2023. So bila saya nak buat anggaran untuk 2023, okay, certain amount memang saya tak boleh kira daripada 2022 lagi. Sebab tu saya perlu guna costing system yang berbeza. I cannot simply use actual costing saja setiap kali saya nak kira budget. Okay, sebab bila saya guna actual costing, that means ada item yang madam tak boleh sediakan dari awal. So dia akan menyusahkan kamu nanti. That's why we come out with a different system, costing system yang ini untuk memudahkan kita buat budget lah. Right? Okay, so advantage selalunya lah dalam actual production, kita lebih banyak guna normal costing. Okay, so normal costing ni membolehkan you kira cost untuk produk lebih awal sebelum production berlaku. Okay, so apa kelebihan guna normal costing berbanding actual costing? Okay, satu, kita boleh tentukan produk pricing lebih awal. Sebab apa? Sebab saya tak perlu tunggu sehingga manufacturing overhead dikira di akhir tempoh pengeluaran. Okay, sebelum pengeluaran tu berlaku lagi, I can come out with a figure. So bila saya dah ada nilai untuk the applied overhead, I can use that amount to calculate my product pricing. Okay, and the cost of the product will remain at a certain time period for using the same overhead rate.
So ini lebih mudah untuk kita buat comparison and reporting. Okay, so this is the advantage of using normal costing system compared to your actual costing system. Alright, okay, so nak tentukan product cost per unit. Okay, normally kita akan guna normal costing system lah. Alright, sebelum kita nak kira applied overhead, the first thing you need to calculate ialah POR. Okay, so POR di sini maksudnya ialah predetermined overhead rate. Okay, so predetermined overhead rate ni akan bantu kamu untuk kira applied overhead. Okay, so macam mana nak kira POR? Alright, so nak kira POR, you akan guna your estimated kejap. Yep. Okay. Yes, Nabila. Nabila angkat tangan kenapa? Tertekan. Okay. So nak kira POR, dia ada formula lah. Formula dia ialah your estimated, faham. Your estimated total manufacturing overhead, kita akan bahagikan dengan estimated basis of yearly activities. Okay. So untuk kira POR, you perlukan nilai-nilai budgeted ataupun estimated. Okay. So ini untuk kira POR. So untuk POR, kita ada 5 different basis. Okay. Sebab tak semua production boleh guna basis yang sama, asas yang sama. Okay, contoh, kalau production tu lebih banyak guna mesin, bila dia banyak guna mesin, saya kena guna basis yang ada kaitan dengan machine hours. I cannot use something else sebab dia tak menggambarkan pengeluaran sebenar. Okay, so your basis for your yearly activities tu depends on the kesesuaian pada production lah. Okay, sebab certain product dia lebih banyak guna mesin. Certain product dia lebih banyak guna manpower, labor. Certain product dia tak guna mesin sangat, dia tak guna orang sangat, dia tengah-tengah. Okay, so you need to determine the basis depending on the product that you are producing lah. Okay, so POR basis dia ada 5. Okay, kita ada direct labor hours. Okay, direct labor cost, kita ada machine hours, kita ada direct material cost dan kita ada production unit. Okay, so kalau hours, you ada 2, which is direct labor, okay, and direct labor and also machine hours. Okay, kalau untuk cost, you ada 2, which is your direct labor cost and your direct material cost. Okay, dan untuk PU kita ada 1, production unit. Okay, so untuk hours dan untuk production unit, you punya POR nanti kita akan dapat dalam bentuk ringgit Malaysia. Okay, so your direct labor hours, machine hours and your production unit, 3 ni, okay, bila awak kira basis tu nanti guna POR punya formula tadi, okay, POR tu you akan dapat jawapan dia dalam bentuk ringgit Malaysia. Okay, tapi kalau basis dia guna cost, which is your direct labor cost or your direct material cost, your final answer, the POR, will be in a percentage form. Okay, so yang ni ialah untuk basis. Okay, so nak kira macam ni lah. Okay, so I just show you. Kalau kita guna machine hours, that means kita akan ambil estimated total MOH. Kita akan bahagikan dengan estimated machine hours. Itu yang saya kata tadi basis, asas dia. Asas dia maknanya nilai yang kita akan bahagikan. So jawapan dia adalah dalam bentuk RM. So nilai yang dapat tu ialah nilai ringgit Malaysia, duit lah. Okay, so bila duit, that means your answers should be until 2 decimal points. Sebab kita ada sin-sin kat belakang kan. Okay, so that if we are using the machine hours basis.
Kalau kita guna direct labor hours, sama juga. We are still going to take the estimated total manufacturing overhead. Bahagian atas dia semua sama. Sebab sekarang ni awak nak kira POR. Jadi kita ambil anggaran berdasarkan MOH yang berlaku lah. Okay. Dan kita bahagikan dengan estimated direct labor hours. So the jawapan, the final answers should be in RM as well. So nanti dia akan ada 2 decimal point jugalah. Kalau certain soalan dia akan ada sehingga 2 decimal point. Okay, alright. Kalau kita guna labor cost, atas masih sama. Cuma di bawah tu kita akan gantikan dengan estimated direct labor cost. So your answer should be in percentage form. Okay. Kalau raw material cost ataupun direct material, okay, direct material cost, the answers will be in percentage as well. And kalau kita guna production unit, okay, the answers should be in RM. So kalau you tengok my third and fourth slide, yang ada perkataan cost dekat belakang ni, okay, jawapan dia adalah dalam bentuk percentage. Okay, so kita ada 5 basis. Kita ada hours, which is machine hours and direct labor hours. Direct material tak ada hours lah ya. Direct material tu sama ada dalam bentuk kg, dalam bentuk meter, dalam bentuk liter. Tapi kalau jam, jam sama ada jam mesin atau jam buruh langsung. Itu je yang kita kira berdasarkan jam kan. Okay. Tapi kalau raw material, ada perkataan cost dekat belakang dia direct material. That means direct material cost atau direct labor cost, your answer should be in percentage. Tapi kalau production unit, the answer should be in RM as well lah. Okay. So ada 5 basis tadi, 3 basis jawapan mestilah dalam RM. The final 2 basis tu mestilah dalam percentage. Okay, alright. So this is your slide for the theory part. Okay, I proceed to your nota. Okay, okay, this is your notes. Alright, so tadi Madam dah explain the manufacturing overhead. Okay, dia explain the learning outcomes. Lepas tu saya dah explain the apa maksud manufacturing overhead, all this. And then ada 2 contoh dia bagi dekat bawah ni. Lepas tu saya explain konsep untuk bezakan 3 jenis overhead ni tadi. Okay, topik ni memang kita belajar overhead je, kita tak belajar benda lain. Alright, okay, so kat sini awak at this point lah sepatutnya sudah tahu overhead tu bukan satu jenis je, tapi dia ada beberapa jenis overhead. Kita ada overhead sebenar, actual overhead, applied overhead, overhead diserap, dan budgeted overhead, overhead dibelanjawankan. Okay, so ini adalah definition ataupun maksud untuk overhead tadi. I did explain this one as well. Okay, lepas tu comparison tadi, I showed you the slide. So this is a comparison in notes. Okay, lepas tu saya dah explain the advantages of normal costing compared to the actual costing. Kenapa kita lebih memilih untuk guna normal costing? Okay, normal costing adalah di mana you boleh kira MOH lebih awal sebelum production berlaku. Sebab kita faham MOH tu you tak boleh kira dari awal. Sebab ada benda-benda yang kita tak jangka akan berlaku semasa production. Contohnya tepung tumpah, so kena tambah tepung baru. So tepung tu dah tak boleh masuk dalam direct material sebab that was not allocated from the beginning of the production. So tambahan pada tepung tu dikira sebagai MOH, dia akan jadi indirect material. Kenapa indirect material? Sebab benda tu bukannya tiap-tiap kali akan ada tepung yang tumpah. Okay, so kita fahamlah once in a while dia akan jadi. So nilai costing tu you tak boleh serap dia ke dalam harga barang secara direct. So dia akan masuk dalam manufacturing overhead. So bila kita buat manufacturing overhead, you tak boleh kira jumlah sehingga production tu selesai untuk certain period of time. So let's say saya nak kira product cost untuk January.
Kalau saya guna actual costing, I tak boleh kira sampailah 31st Januari baru boleh kira, which is time consuming lah. Sedangkan Januari tu dah ada orang yang nak tempah produk kamu. Dan mereka nak tempah produk berdasarkan harga jual. So, I dah bagi tahu lebih awal berapa harga jual barang saya. Okay? So, you dah memang ada nilai yang kita tetapkan sebagai harga jual sebelum the production even started. So sebab tu kita tak boleh tunggu sehingga kita dapat actual costing untuk manufacturing overhead. You need to determine prior sebab kita nak tahu product cost untuk barang tersebut so that kita boleh tentukan harga barang. Sebab tu most of the manufacturing sectors, they will be using the normal costing untuk kira product cost. So maksudnya di sini, saya ada dua nilai sebenar, actual, which is my direct material and my direct labor, and saya ada satu nilai tipu. Tipu sunat lah, this is my normal costing tadi tu, which is my applied overhead. Okay, so ada orang akan cakap nanti, Madam, kalau kira guna tipu punya nilai, so yang tu bukan harga sebenar lah. Kalau tiba-tiba kira nanti harga dia lain, sebab tu kita ada adjustments. Okay, dan adjustments tu akan dibuat selepas kamu dapat nilai actual MOH. So ada perbezaan akan berlaku di antara your actual overhead dengan your applied overhead. So perbezaan tu perlu kita serap balik ke ataupun kita tolak. Okay, so you need to do the adjustments for that. Sama macam kamu belajar semester 1 lah, you do the adjusting entries kan? Okay, so kat sini pun kita ada sedikit adjustment. So adjustment akan dibuat selepas all the items are already allocated in the certain ledgers. So pada masa tu ledgers all are closed, the balance dah dibawa ke income statement. So bila kita nak buat adjustment, kita dah tak boleh adjust di ledger. So the only place that you can do the adjustments is in your income statement itself. Okay, so nanti bila kamu buat income statement, untuk adjusting entries ni nanti, you akan nampak dia di dalam statement lah, not in your normal ledgers. Okay, alright. So kita tengok tadi, I already explain the normal costing system. So normal costing system ialah satu sistem pengekosan yang kita guna to calculate your product cost. Okay, so dalam normal costing system, kita akan guna actual direct material cost, actual direct labor cost, and applied manufacturing overhead. Okay, so ada 3 item yang dimasukkan ke dalam product cost, 2 nilai sebenar, 1 nilai applied. Okay, and before you are able to calculate, sebab dia bukan suka-suka je, okay, saya rasa macam hari ni saya mood okay, saya nak letak applied MOH ni 10,000. No, you cannot do that. You don't simply allocate any figures. Okay, so dalam perakaunan, even though you are using the normal costing system, which is nilai yang dalam bentuk anggaran, tapi bila kita nak kira the applied manufacturing overhead, dia mestilah berasaskan suatu nilai tertentu. Okay, so when you want to calculate the applied MOH, awak kena ada 2 benda. Satu, you kena ada POR, which is the predetermined overhead rate. Yang kedua, you kena ada dia punya actual activity basis. Okay, so 2 ni kena ada dulu, lepas tu baru boleh kira applied manufacturing overhead. So macam mana nak kira POR? Okay, so Madam bagi tahu tadi, nak kira POR, formula dia, kita akan cari estimated total manufacturing overhead, kita akan bahagikan dengan denominator untuk aktiviti tersebut, which is the estimated basis of the yearly activity. Okay, so yearly activities ni, the estimated basis ni ada 5. You belajar ada 5, kita akan guna semua 5, kita akan kira semua 5.
Okay, so kita boleh, sebab soalan dia tak akan like guna satu POR saja, basis, okay. Dia akan tukar-tukar lah, dia akan ask you to calculate based on this basis or that one because you have 5 different basis. Okay, so basis yang kita guna untuk kira POR is this 5 lah. Okay, yang 2 dekat atas ni, I will highlight for you. Okay, the one in red, macam Madam cakap tadi, kalau saya guna 2 basis ini, jawapan saya adalah dalam bentuk percentage. Okay, tapi kalau saya guna 3 basis di bawah ni, my POR will be in RM. Okay, and bila kita sebut percentage, don't be surprised kalau percentage you nanti you akan jumpa sampai 216%, 300%, it's normal. Okay, jangan ingat percentage you dia mesti bawah 100. It can be more than that, right? So that is your POR basis. Okay, so kita tengok contoh macam mana nak kira POR. Okay, we look at example 1. Okay, Syarikat Sri Malindo manufactures 2 types of product. Okay, nama produk dia NAS 5 dan NAS 6. Okay, ini nama produk lah. Alright, so the factory managers provide estimated information. So dia bagi di sini ialah information yang di-estimatekan ataupun di-budgetedkan. Okay, so ini semua adalah nilai anggaran lah. Okay, so apa yang ada dalam nilai anggaran tersebut? Kita ada manufacturing overhead cost, anggaran anggaran sebelum benda tu betul-betul berlaku, you dah estimate the manufacturing overhead will be 500,000. Okay, tapi I tak boleh guna ini bila saya kira normal costing sebab this is budgeted figure. I kena cari normal costing, sebab I guna normal costing system, so I kena cari applied manufacturing overhead. Okay, sebab nanti akan ada student tanya, Madam, dah ada dah manufacturing overhead tu, kenapa nak kira lain? Sebab ini ialah budgeted. Bila kita guna normal costing system, you cannot use the budgeted figure. You must use the applied MOH. So in order to find the applied MOH, awak kena kira dulu dia punya POR. Okay, so the manufacturing overhead kita ada 500,000. And then you ada machine hours, lepas tu you ada direct labor hours, you ada direct labor cost, you ada raw material cost ataupun direct material cost, and you have your production units. Okay, so kalau kita tengok soalan ni sekali lalu, I can see this is the estimated manufacturing overhead, and bawah ni semua ialah basis. Okay, alright. So, nak kira kan? Jadi, dia suruh kamu compute, kira POR, okay, based on the basis given. Okay, so sekarang saya nak kira lah POR. So, dalam table tu dah pecah 5. Okay, so kita ada machine hours, direct labor hours, direct labor cost, raw material cost, and production cost. Okay, so C dan D ni, jawapan saya mestilah dalam bentuk percentage. So bila dia dalam bentuk percentage, beside using the same formula, you akan darab jawapan tu dengan 100% to get the percentage figure. Okay, alright, so nak dapat machine hours, okay, dia punya formula tadi ialah estimated manufacturing overhead. So kalau awak tengok dalam soalan, the estimated manufacturing overhead ialah 500,000. So that means untuk 5 basis tadi, saya akan guna 500,000 di atas. Sebab itu ialah the estimated manufacturing overhead. So semua ialah 500,000 bahagi apa? Okay, alright. So for machine hours, okay, that will be 500,000 divide by 200,000. Okay, this 200,000 ialah apa? This 200,000 ialah your machine hours. Yang ni. Okay, your machine hours. So,
Saya nak kira basis based on machine hours, right? So 500,000 divide by 200,000. So kita akan dapat dia punya POR per machine hours is RM2.50. Okay, so RM2.50 ni, this is actually POR. Baru dapat POR, belum dapat applied MOH lagi. Okay, so nilai yang saya guna, atas tu ialah estimated MOH, bawah tu ialah estimated basis. So basis ni bergantung kepada kehendak soalan lah. So this one, basis yang pertama dia suruh kira ialah machine hours. So my basis will be machine hours given in the question. Okay, alright, this is for number 1. Okay, you help me to solve. Direct labor hours, kita panggil nama lah ya. Okay, direct labor hours. Macam mana saya nak kira POR? Nurliana Kadapi, A08. Are you there? Nurliana? Nurliana? Nurliana ada? She's here. Nurliana? Okay, you tak nak cakap, you chat saja. Okay, so Nurliana, untuk kira POR for direct labor hours, Madam kena ambil apa bahagi apa? You are here. You are present in the Google Meet. I can see your name here. Okay, Nurliana? Nurliana Kadapi, A08. Okay, this is the best part of having Google Meet lah. Kita boleh on, lepas tu kita boleh jalan. Okay? Sebab tu saya tak sabar nak ada kelas face to face. Sebab you masuk kelas saya, you tak boleh keluar sampai kelas saya habis. Okay? Masa tu kita boleh tengok muka siapa yang bercahaya, muka siapa yang keruh. Okay? Alright, Nurliana, are you there? Nurliana. Ada tak? Ni lah orang kata ada tapi tiada. Boleh buat tajuk lagu ni. Okay. Alright. Fazrina binti 2. Nur Fazrina binti 2. Okay, Fazrina. Saya nak kira POR untuk direct labor hours. For direct labor hours basis. Madam nak ambil apa? Bahagi apa? Madam nak kira ni. B ni. So apa yang saya kena letak? Formula I dah bagi. Contoh pertama saya dah tunjuk. I'm sure you can relate. Okay. So how do I calculate the POR for direct labor hours? Topik ni pendek je tau. Kita ada 2 jam. So I boleh tanya ramai orang. Fazrina? Apa bahagi apa? Nurliana senyap, Fazrina senyap. Tak tahulah ada orang ke tak. Tapi dekat attendance ni ada 95. Okay, MOH divide by machine hours. Okay, thank you Hafiz. Hafiz dah tukar nama jadi Fazrina. Tapi thank you. Okay, Fazrina, come on. Jangan buang masa. Apa bahagi apa Fazrina? Oh, boleh type dekat chat tu. Apa bahagi apa? Fazrina. Madam tak jelas. Kesian. Yang selalu yang tak okey tu semua madam. Madam tak jelas, madam putus-putus, madam tandas, madam tak faham, madam juga kan. You all semua okey. Alright. Okay, direct labor hours. I am still using the 500,000 dan saya akan bahagi dengan
labor hours. So in the question, your labor hours is 100,000 hours kan? Okay, so POR, sebab kita guna direct labor hours, so jawapan dalam RM. So POR untuk direct labor hours will be RM5, RM5 per direct labor hours. Okay, so this is how you calculate the POR for direct labor hours basis. Okay, so now I am going to calculate for direct labor costs, raw material costs, and also the production unit. I'm sure you can do it on your own as well. Okay, untuk direct labor cost masih 500,000, tapi madam akan bahagi dengan direct labor cost, dan sebab jawapan dia adalah dalam percentage, saya akan darab jawapan akhir dengan 100%. Okay, so I will get 76.92%. Alright, it's 500,000. Okay, divide by 650,000. Okay, so you akan dapat 0.7692. So kalau saya darab dengan 100, I'll get 76.92. We take the answer to 2 decimal points. Okay, so your direct labor cost is 76.92%. Yang ni bukan RM ya, sebab dia ialah direct labor cost. Okay, so raw material pun sama. Okay, masih 500,000 dekat atas, tapi saya akan bahagi dengan raw material cost. And sebab dia raw material cost, ada perkataan cost dekat belakang. So jawapan adalah dalam bentuk percentage. So the POR will be based on 100% basis tadi. So yang ni you akan dapat, kalau kita bahagi 500,000, you bahagi dengan 450,000, kita akan dapat 1.1111 sampai belakang kan? So kalau saya darab dengan 100%, saya akan dapat 111.11%. Ini untuk raw material cost. So dua ni, jawapan kamu ialah dalam bentuk percentage. Okay, and the final POR untuk production unit, alright, kita akan ambil 500,000. We are still using the same estimated manufacturing overhead. Nanti orang kata, madam, kenapa guna yang sama? Itu anggaran dia kan untuk produk tersebut, itu adalah anggaran, cost dia memang satu. Tapi dalam setiap production, dia ada machine hours yang berbeza, direct labor hours yang berbeza, direct labor cost yang berbeza, raw material cost yang berbeza, dan production unit yang berbeza. Okay, so maknanya 5 item ni saya boleh dapat dengan satu production sahaja. Tapi yang mana lebih sesuai digunakan sebagai basis untuk mengira applied MOH. Yang itu bergantung kepada decision level your upper level management lah, ataupun dia akan tengok kesesuaian bergantung kepada operasi. So kalau perniagaan you, your manufacturing company tu lebih banyak guna mesin, so maybe the machine hours is more suitable. Okay, kalau dia lebih banyak guna labor hours, so your labor hours basis is more suitable. So yang ni bukannya tiap kali dia akan guna basis yang sama ya. Okay, untuk tujuan pembelajaran ni memang kita akan belajar semua basis lah. Alright, okay. So this is for you. Untuk orang yang masih tak jelas apa yang berlaku, it's actually not tak jelas tau. Tapi you are not really focusing on what I am teaching in class. Okay, kadang-kadang kamu on handphone, lepas tu you buat something else. This is what's happening lah. Okay, so bila tiba-tiba saya tanya soalan dalam kelas, kamu diam. I still haven't get any response from Nurliana. I am not sure whether she is around. The ID is here. Okay. Tak apa Fazrina, it's okay. The ID is here. Nurliana is here in class. Dah hilang lah. Okay, fine. No problem, tak apa. Lagi 2 minggu kita jumpa face to face. Lebih senang ajar kamu face to face. Okay, alright. So this is POR. Okay, we go to example 2.
Alright, so example tu ni dia lain sikit. Okay, yang ni kita nak kira based on department. Okay, alright, department ni ialah in the factory itself tau. Sebab kilang ni dia ada banyak line. Sebab bukan orang yang sama akan buat semua proses pengeluaran tu. Okay, contoh kalau dia buat kasut. So ada department yang akan buat tapak saja. Ada department yang akan jahit tapak dengan badan. Ada department yang akan buat packaging. Ada department yang akan buat something else. So every process in the manufacturing factory, dia akan bahagikan kepada beberapa department. So setiap department ni ada bahan mentah dia sendiri dan ada direct labor dia tersendiri. Okay, and dia for sure lah mesti ada manufacturing overhead cost dia sendiri. Alright, sebagai contoh, let's say department X ialah department, okay, katakan kilang ni buat sambal. Okay, the easiest way to see lah. Sambal you tak tahu juga, mungkin you tak pernah masak kan. Okay, katakan dia buat banana chips, keripik pisang. Okay, so department X ni dia ialah how to say, dia start daripada scratch lah. Maksudnya department X ni dia akan cuci, timbang dan campur bahan. Okay, so dalam department X, your direct material will be the pisang itself. Okay, pisang tu ialah direct material untuk department X. And direct labor dia adalah orang yang cuci pisang tu, yang timbang and all, that will be the direct labor. And dalam masa you basuh apa semua tu, dia mestilah ada manufacturing overhead, which is your utilities. Sebab you basuh apa semua tu, you guna air dan sebagainya kan. Alright, so that will be your manufacturing overhead. Okay, itu department X. Okay, dah basuh semua, dia akan pergi ke the next department. Okay, the next department, department Y tu mungkin dia akan slice the bananas kan. Slice, okay, slice tu, the direct material mungkin adalah sama dengan department X tadi. Okay, lepas tu dah siap slice, dah goreng apa semua dekat department Y, dia akan pergi department Z. Katakan department Z ni dia bungkus, packaging. So dalam department Z, the direct material bukan lagi pisang ya. Sebab masa dia sampai dekat Z, pisang tu dah siap. Tapi dia dibungkus guna plastik. Alright. So in department Z, the direct material must be the plastic lah, the packaging package tu. Okay, sebab tu saya kata setiap department ni dia ada different direct materials and different direct labor costs and different manufacturing overhead depending on the process that is happening in the respective department. So kita nak kira ni pun kita kena bahagi ikut department lah sebab you sekarang ni dekat kilang. Okay, tolong broaden up your perspective, luaskan sedikit pemikiran sebab bila saya sebut keripik tadi tu mesti ada orang ingat yang makcik-makcik bawang 4 orang duduk dekat belakang rumah, potong-potong pisang, goreng ramai-ramai, lepas tu bungkus. Yang tu bukan kilang ya. Yang itu industri kecil dan sederhana, itu pembuatan desa saja. So it has nothing to do with your manufacturing department ni. Okay, alright. So kita tengok data untuk 2018. Okay, kita ada department X, department Y and department Z. Okay, dia bagi tahu dekat sini, on September 2018, these are the data found regarding manufacturing costs. Okay, so ini adalah data yang kita dapat sepanjang tahun pengeluaran bulan September 2018. Sorry, it's not sepanjang tahun, it's just for September. Okay, so department X kita ada 140,000 for direct materials, and then direct labor costs, you have the manufacturing overhead, and then you have the direct labor hours and also the machine hours. So every department tu ada costing dia sendirilah. Nampak kan dekat dalam soalan tu? Okay, so kita tengok additional information. Dia bagi tahu each department use different basis to determine applied overhead. Okay, so overhead yang ada dekat situ ialah overhead, it's actually estimated figures lah. Okay, so kita guna different basis to calculate the applied overhead for each department. So department X akan ada applied overhead dia sendiri,
Department Y akan ada applied overhead dia sendiri, Department Z akan ada applied overhead dia sendiri. So bila awak kira product cost you akan campur lah X plus Y plus Z ni tadi. Kita akan campur to get the production cost for that particular product. Okay, alright, kita tengok jawab soalan kat bawah. Okay, Department X is based on 65% of direct material costs. Department Y is based on 95% of direct labor costs. And Department Z is based on RM7.99 per machine cost. Okay, saya nak merahkan a few numbers here. Okay, saya nak tanya, apakah 65%, 95% dan RM7.99 ni? Tiga benda ni ialah apa sebenarnya? Siti Aisyah, A17. Siti Aisyah. Oh. Ya, Madam. Okay. 65%, 95%, RM7.99 ni apa dia? Apa tu? Madam tak panggil pelajar lelaki kan? Bukan saya tak panggil ya. Saya save the best for last. Soalan susah kita tanya student lelaki. Okay. Apa dia 65%, 95% dan RM7.99 tu? Apa dia? Anyone? Actual activity kan, Madam? Bukan. Okay, Aisyah dah tulis. Okay, this is POR. Your predetermined overhead rate. Okay, tadi kalau kamu ingat sebelum example 1 ni kita buat yang ni kan? Yang ni, yang kita kira guna formula ni. This is actually you kira POR. Okay, sebab POR tak diberi. Tapi dalam soalan yang kedua, in example 2, dia dah bagi kamu base. Nampak tak ada perkataan base tu? So di sini sebenarnya dia dah tolong kira POR untuk kamu. So maksudnya untuk the second example, saya tak perlu kira POR. So I boleh terus ambil POR ni dan saya boleh kira applied overhead. Okay, so macam mana nak kira applied overhead for each department? Okay, so nak kira applied manufacturing overhead, you kena ada dulu dia punya POR rate dan you kena darab dengan actual activity. Okay, so actual activity ni ialah berdasarkan data di atas ni. So kalau awak nampak dekat sini, these are all actual data. Sebab dia kata the data found regarding manufacturing cost. Maksudnya ini semua adalah nilai sebenar yang berlaku dalam pengeluaran. Okey, lepas tu nanti akan ada orang tanya, Madam, dah ada dah manufacturing overhead tu. Kenapalah dia sibuk-sibuk nak kira? Okey, yang di sini ini ialah actual, sebenar. Saya tak nak tahu yang sebenar sebab sebenar tu nilai yang kita akan dapat selepas production selesai. I nak patah balik ke belakang, saya nak kira dia punya applied overhead. So lepas tu nanti kita boleh tengok ada beza tak antara applied dengan actual. Okay, so nak kira applied maksudnya saya akan ambil POR ni dan saya akan darab dengan actual activity. So apa maksud actual activity? So kalau POR dia is based on direct material cost, maksudnya nanti bila saya kira applied overhead, saya akan ambil 65%, ya, dia bagi 65% tadi, Madam akan darab dengan 140,000, which is the direct material cost, the actual direct material cost. Itu yang dikatakan sebagai actual activity.
So kalau dia 60%, 60% pula dah, 60% of direct material cost, so you ambil 60% over POR tadi, you akan darab dengan actual direct material cost. So your applied MOH untuk X ialah 91,000. Ini applied. Okay. Yang atas ni, yang 98 ni, oh sorry. Okay. Yang 98 ni, yang ini actual. Ada beza. The applied is 91,000. The actual is 98,000. Okay. Alright. So itu kalau kita guna basis yang pertama lah. Okay. Next one, we are going to calculate the next MOH for department Y. Okay, department Y, dia ialah 95% of direct labor cost. So saya akan ambil 95% which is the POR. Madam akan darab dengan actual activity. So actual activity untuk department Y di sini ialah direct labor cost. Jadi you tengok dekat department Y, you cari direct labor cost, you akan jumpalah direct labor cost tu, which is 110,000. So my applied MOH will be 95% times 110,000 ringgit. So kita akan dapat the applied MOH of 104,500 ringgit. Okay, so this is for department Y. And then for department Z, kita guna RM7.99 based on the machine hours. Okay, so pergi dekat department Z, you cari machine hours, you akan jumpa 10,400 jam. Okay, so saya punya applied MOH for Z will be RM7.99 darab 10,400 machine hours. That gives you the amount of, yang ini jawapan dalam ringgit. Nanti ada orang tanya, Madam, tadi Madam kata mesti dalam bentuk percentage. Itu masa kita kira POR. Masa you buat sekarang ni, yang you kira bukan POR lagi. Yang you kira ialah cost. Applied manufacturing overhead. So for department Z, your applied MOH is 83,096 ringgit. Okay, ini adalah applied MOH. Yang di atas tu, yang ini, yang warna merah ni is actual. So nampak ada beza. Okay, your applied dengan your actual ada beza. So this is how we calculate our applied manufacturing overhead. Okay, alright. Now kita nak kira cost seunit produk. Okay, so nak kira cost seunit produk using normal costing system. So kalau normal costing system kita faham, kita akan guna actual DM, kita akan guna actual DL, direct labor, dan kita akan guna applied MOH. Tiga ni kita akan tambah to get the product cost. Lepas tu you bahagikan dengan your unit produced, you dapat product cost per unit. Okay, alright. So kita tengok maklumat. Okay, Aman Sdn Bhd produce Haji brand for songkok. Okay, dia buat songkok. So setiap songkok perlukan 0.5 meters. That is the requirement for one product. So maknanya satu songkok perlukan 50 cm, right? 50 meters of velvet cloth. Lepas tu setiap satu songkok akan disiapkan dalam masa 30 minit. Okay, so the direct labor use is 30 minutes per songkok. Okay, alright. Cost untuk velvet ialah RM5 semeter. Okay, cost untuk velvet ialah RM5 semeter. Tapi satu songkok perlukan 0.5 meters only. Okay, and direct labor cost ialah RM10 per hour.
Alright. So actual cost dia bagi cost sebenar untuk 2014 for August and September dia bagi dekat bawah ni. Yang ni ialah actual overhead untuk August, yang ni actual overhead untuk September. Okay, and this is the production unit untuk August and this is the production unit untuk September. Okay, so dia suruh kamu kira product cost per unit, okay, using the actual. Okay, nak kira guna actual dulu. Okay, kita bukan kira normal kita guna actual dulu. Okay, kalau guna actual senanglah. Awak just campur sahaja actual overhead dengan actual direct material dan actual direct labor. Macam mana nak kira actual direct overhead, direct material dengan direct labor? Okay, satu songkok 0.5 meter. So August kita keluarkan 1000 songkok. So the direct material will be 1000 songkok darab 0.5 meter to get the actual direct material. Okay, so untuk August, your actual direct material will be 0.5 darab RM5 bersamaan dengan RM2.50. Ini untuk satu unit. Okay? Sampai sini okay, boleh faham? Sebab kita nak kira product cost per unit. Yes. Yes, Rian. Oh, sorry. Boleh tak Madam scroll sikit ke atas? Scroll sikit ke atas. Kenapa? Sebab Ke atas tak ada apa-apa pun. Dalam buku yang table tu kosong. Jadi saya nak Oh, submit. table ni kosong. Oh, sorry, Yeah. sorry. Isi dulu. Okay. Thank you. It shouldn't be kosong lah kan? Sebab tak ada jawapan. Alright? Okay Okay. So kalau kita nak kira total, I akan darab dia dengan 1000. Tapi sekarang saya tak nak kira total sebab soalan minta saya kira product cost per unit sahaja. Okay? So satu songkok perlukan 0.5 meter. Cost dia ialah RM5 semeter. So darablah dengan keperluan cost kamu. So 0.5 meters times RM5. That will be your direct material for one songkok. Okay. Lepas tu masa untuk siapkan songkok ialah 30 minutes. Okay. So kita tak bolehlah guna 30 minutes. You need to convert this to hours. So this is actually 1/2 jam kan? Okay. So dia bersamaan juga dengan 0.5 hours. Okay. So your direct labor 1 jam ialah RM10. So kalau untuk siapkan satu songkok, okay, you'll be using 0.5 hours, 0.5 hours, right? Mana pula datang jam ni? Okay. Times RM10. So the cost for labor untuk satu songkok ialah RM5. Dia kerja 1 jam, dia dapat RM10. Tapi untuk siapkan satu songkok, dia perlukan setengah jam. So that will be RM5 for one songkok. Okay, actual overhead dia dah bagi. Tapi sebab saya nak per unit, so actual overhead tadi 1000 tu, madam kena bahagi dengan unit lah. Okay, sorry. The unit is 1000. So the actual manufacturing overhead total is 12,000. I kena bahagi dengan 1000 unit sebab saya nak dapatkan per unit lah. So my manufacturing overhead per unit ialah RM12. Jadi untuk siapkan satu songkok, okay, cost sebenar ialah RM19.50. So saya kena guna RM19.50 tu untuk tentukan harga barang. Okay, this is when we are using actual costing. Actual So bila awak guna actual costing, tak ada POR. Sebab kita terus ambil overhead yang diberi dalam soalan. Okay, so we are doing the same thing for September. September direct material dia sama. 0.5 times RM5. Direct labor dia pun sama. Sebab dia variable cost kan, dia bergerak ikut jumlah pengeluaran ataupun aktiviti. Okay, and the actual MOH per unit will be RM10,000.
divide by 500 units. So that will be RM20. Jadi untuk bulan September, kos dia mahal sikit sebab production dia kurang. Kan? Jadi kos yang ditanggung pada bulan September ialah RM27.50. Ini kalau kita kira guna actual costing system. Okay? So kalau actual, that means kat sini tak ada masalah kita terus ambil nilai sebenar. Tapi kalau kita guna, okay, yes Hafiz, you want to ask me something? Tak ada. Kalau kita guna, ada Hafiz? No. Tertekan. Okay, next. Kita tengok D. Okay. D kita kalau Suhaila, yes. Okay. Madam. Yes. Boleh bincang balik yang product cost per unit tu. Okay, kenapa? Kurang faham. Kurang faham which part? Yang jawapan dia tu yang RM19.50 dengan Okay, sekarang ni saya nak kira cost seunit barang. Okay, cost seunit Okay awak tengok maklumat yang dia bagi dari atas. Okay, untuk siapkan satu songkok, each unit dia perlukan 0.5 meter. Okay, so harga 1 meter kain tu ialah RM5. Okay, harga ataupun upah 1 jam buruh ialah RM10. Ini dia punya rate, kadar. Okay, I nak buat songkok tu. Okay, saya nak buat songkok tu. Saya tak perlukan sampai 1 meter. Saya cuma perlukan 0.5 meters. Lepas tu setiap buruh akan guna 30 minit saja untuk siapkan. Okay, so kalau saya nak kira kos satu produk, saya kena kira dia punya bahan mentah, dia punya direct labor hours and dia punya manufacturing overhead. Okay, manufacturing overhead dekat sini dia bagi awak total. Tapi dia mention berapa unit dikeluarkan. So when I want to calculate the product cost per unit, saya kena bahagilah. Sebab saya nak kena dapatkan cost untuk satu unit. Okay, untuk kira direct material, sebab kita tahu cost 1 liter cost 1 meter kain is RM5. Tapi I tak perlu 1 meter. I perlukan 0.5 meters sahaja. So that's why my cost will be 0.5 meters times RM5. Okay? Boleh ikut ke? Boleh. Boleh Okay. So now, kalau saya saya nak kira direct labor pula, sebab direct labor tu kita bayar ikut jam kan. So 1 jam dia akan dibayar RM10. Tapi untuk siapkan satu songkok, I don't need 1 hour. Saya hanya perlukan 30 minit saja, which is 0.5 hours. Right? So 0.5 hours ni, I just darab lah dengan RM10 tadi. So untuk siapkan satu songkok, the direct material will be RM2.50 per songkok and upah untuk buruh will be RM5 per songkok. So itu untuk costing per unit for direct materials and direct labor. Okay, and sebab kita tahu kita nak kira product cost kan. So product cost tu mesti ada 3 benda ni. You kena ada direct material, you kena ada direct labor and you kena ada manufacturing overhead. Okay, so your actual overhead dia dah bagi RM12,000 for the whole production. So berapa cost satu unit? So I kena bahagi dengan unit keluaran lah. Unit produced. Okay, so untuk overhead, I dapat RM12. So direct material plus direct labor plus MOH. Kita akan dapat product cost. So product cost untuk August is RM2.50 plus RM5 plus RM12. So kita dapat RM19.50. This is for August. And September pun you are doing the same thing for your direct material and direct labor. Normally dia tak berubah sebab dia variable cost, dia hanya akan berubah ikut tingkat pengeluaran.
Yang berubah dekat sini will be your actual overhead. Sebab actual overhead ni dia berubah-ubah ikut keadaan semasa pengeluaran berlaku. So for September, your actual overhead dia kurang sikit, which is RM10,000 saja. Tapi unit pengeluaran pun berkurang. So I want to know how much is the manufacturing overhead cost for one unit for September. So it's RM10,000 divide by 500. So cost dia ialah RM20. So my product cost untuk September is slightly different from August, which is RM27.50. Okay, boleh eh? Alright, so next kita tengok applied over applied. Okay, ini yang saya cakap tadi tu. Okay, what is over applied atau under applied? Okay, over applied ni adalah keadaan di mana your applied overhead is greater, lebih besar daripada actual overhead. So maksudnya masa awak kira POR, lepas tu you darab dengan actual basis, you akan dapat applied overhead, right? So bila awak kira applied overhead, let's say you dapat applied overhead tu 50,000. And then kita pun buatlah produk tadi, buat sampai siap January. Lepas January tamat, kita kira actual overhead, tengok actual overhead tu hanya 48,000 sahaja. Okay, so dekat sini you nampak ada sedikit perbezaan kan antara applied. Applied is you estimated earlier using POR. Tapi actual ni yang you kira betul-betul selepas production selesai untuk January. Okay, so bila your applied is bigger, lebih besar, greater than your actual overhead. Okay, lebihan tu, perbezaan tadi, kita panggil sebagai over applied overhead. Over applied maksudnya nilai tu dah diserap ke dalam product cost terlebih sudah. So that's why it's over applied. So apa jadi pada kos barang tadi? Sebab kos barang tu you dah kira kan berdasarkan your applied overhead. Tapi alah madam, terbudget lebih sudah, terlebih 2,000. So bila di over applied, what you must do is you kena buang 2,000 tu daripada your COGS. Sebab tadi COGS tu your cost of goods sold, which consists of your direct material, direct labor and manufacturing overhead. Your manufacturing overhead yang digunakan di awal tadi tu adalah applied values, applied figure, applied overhead. So bila kamu kira dapat 50,000 sedangkan sebenar-benar yang berlaku hanya 48, maksudnya kos kamu tu dah terlebih kira. Nanti untung kamu akan kurang lah. So saya tak nak benda tu berlaku. Before saya kira saya punya gross, saya kena adjust dulu saya punya COGS. So apa yang saya kena adjust? Sebab kalau saya punya costing asal tadi ialah 50,000 contoh. Okay, tapi the actual is 48. So dia dah kurang sebenarnya kan? So I kena minus 2,000 from my COGS. So bila over applied, kita akan tolak dari COGS. Tapi there are situation where your applied overhead is smaller than your actual. Mungkin you dah kira berdasarkan POR tadi dengan actual basis, kita kira-kira, kita tengok kita punya overhead is 46,000. So you pun campur lah direct material, campur direct labor, campur applied MOH tadi, which is 46. Tiba-tiba dah siap January, awak kira-kira, oh actual overhead is not 46,000, it's 52,000 contoh. So tadi you masukkan hanya 46 saja dalam kos barang, which is actually kurang daripada yang betul-betul berlaku. So that situation kita panggil sebagai under applied, terkurang serap. So bila kurang, your costing tu rendah kan? Jadi you nampak untung you macam besar, which is actually wrong. So what you need to do is, sebelum you kira your gross profit, you need to minus, kena tolak. Berapa you kena tolak? So kalau tengok dekat sini, you kena, bukan tolak, this is tambah. So you kena tambah lagi 46, kena tambah lagi RM6,000 ke dalam product cost. Okay, kalau tidak kita nampak macam kita dapat gross tinggi. Sedangkan sebenarnya gross tu salah sebab applied tadi you letak kurang daripada nilai sebenar.
So you need to do the adjustments. Okay, so kita kena kira dulu. Sebelum kita dapatkan gross tu, you need to determine whether you are getting an over-applied overhead or under-applied overhead. Okay, so macam mana nak buat adjustment? Okay, adjusting entries macam biasa. Sebab ledger semua dah tutup. So you hanya boleh guna general journal sahaja. Okay. So kalau over tadi I kena tolak. Okay. So kalau over tadi saya kena tolak. So I need to credit my COGS. Okay. And saya masukkan ke dalam manufacturing overhead. Sebab manufacturing overhead tadi kurang kan. Okay. So I kena masukkan balik. Bukan masukkan balik, keluarkan daripada. Sebab manufacturing overhead is actually credit. So sekarang you nak kurangkan nilai dia. So kita akan debit manufacturing overhead, kita akan credit COGS. Untuk orang yang susah nak faham, you kena faham macam ni je. COGS ialah cost product. So kalau tadi cost product you dah lebih, you kena tolak balik lah. So bila tolak, keadaan dia ialah kita akan credit our COGS. So nilai ni nanti akan appear dalam SOCI, your Statement of Comprehensive Income. Okay, alright. Kalau the situation you get is under-applied. Bila under-applied, that means cost tadi yang awak kira di awal tadi, which is your applied overhead, sikit. Sebenarnya dia lebih. Jadi kita kena tambah balik benda tu kepada cost kita. So you need to debit your COGS. Okay, dia punya pairing memang dua ni saja. Kita akan credit MOH. So nak senang ingat, kalau over, terlebih, awak kena tolak. So kita akan credit COGS. Tapi kalau under applied, that means kurang, you kena tambah. Apa yang kurang, apa yang lebih? Okay, ini adalah perbezaan di antara applied MOH dengan actual. Okay, you kena faham Katakan sekarang bulan Februari, okay? Okay, now is January. Okay, sekarang ialah 25 hari bulan Januari. I nak kira cost untuk Februari. Februari tak jadi lagi kan? Tak jadi lagi. Tapi saya tahu Februari saya nak keluarkan how many units? Okay, let's say saya nak keluarkan 1000 unit produk. So kalau based on the information yang buat songkok tadi tu, boleh kira tak dia punya direct material, direct labor? Boleh. Tak ada masalah. So I dah boleh kira direct material. I dah boleh kira direct labor untuk Februari. Dah boleh kira dah. Okay. Tetapi I tak boleh kira MOH. Sebab tak jadi lagi kan songkok tu. So how am I supposed to know how much MOH is incurred? Okay. So saya boleh tahu dia punya direct material. Saya boleh kira dia punya direct labor. Tapi MOH I tak boleh kira. Jadi tapi I nak kena ada dia punya nilai kan. Sebab saya nak tentukan harga cost untuk Februari. So barulah saya boleh nak tentukan, oh nak naikkan harga barang ke, nak biar je macam harga biasa. Atau nak turunkan sebab kos kita dah kurang. Normally turunkan harga tu tak akan berlaku lah dekat Malaysia ni, everything goes up, never go down. Okay, so sekarang ni kita nak kira produk songkok tadi untuk February. So I need to know my direct material, direct labor and MOH. MOH tak tahu. So kita buat apa? Kita kira applied. Okay, alright. I show you the situation so that you understand. So my direct material dekat sini katakan 10,000. My direct labor dekat sini katakan 5,000. And my MOH applied, applied is based on your POR tadi, katakan 5,000. So cost untuk Februari dianggarkan RM20,000. Okay, so ini adalah cost kita untuk Februari. So kita boleh tentukanlah harga barang. Okay, tetapi bila kamu dah selesai buat production, towards the end of February, that is on the 28th of February, awak tengok-tengok kira, oh, direct material memang kekal sama lah. Direct labor sama, tapi MOH you tak sama. So katakan the actual ones, your direct material is 10,000, your direct labor is 5,000. Tiba-tiba MOH tadi ialah 6,000. So here costing you sebenarnya bukan 20,000, tapi costing you ialah 21. Lebih.
Okay, so bila awak nak kira untung, actually you tak boleh gunalah 20 tu. Tapi masalahnya sekarang ni 20 tu dah dimasukkan ke dalam costing kamu. So 1000 tu nak letak mana? 1000 tu is you under applied kan? Terkurang. Tadi you hanya jangkakan 20,000 je cost, tapi sebenarnya your cost is actually 21. So costing you sepatutnya lebih daripada yang sepatutnya. So your MOH tadi is under applied. Jadi what happened to that 1,000? 1,000 tu I kena masukkan balik dalam cost. Tapi nak tunjuk dekat mana? Saya tak boleh tunjuk tempat lain dah. Sebab account untuk February dah ditutup. So all the balances dah dibawa ke trial balance kan. So maknanya account semua dah tutup, dah closing. So nilai kat mana nak tunjuk? You tak boleh buat dekat ledger. So you can only do the adjusting entries here. Dan figure tu kita akan bawa ke COGS. Sebab itu kalau nilai 1000 tu kurang dalam cost saya kena tambah balik. That's why saya akan debit COGS. Okay, so that is when your MOH is under applied. Okay, you perasan madam hanya fokus kat bawah ni je. I won't touch my direct material and direct labor sebab direct material direct labor ni for sure memang tak berubah sebab dia based on your projected ataupun your sasaran keluaran. Kita memang sasar banyak tu kita mesti achieve that unit. Okay, and kalau katakan dia keluarkan bukan 6,000, dia keluarkan something else. Okay, let's say dia keluarkan dia keluarkan produk tu, lepas tu dia tak dapat 6,000, dia dapat 4,000 je. Okay, so maknanya cost dia bukan 21. Alright, cost dia sekarang ni jadi 19. Kan? Tapi tadi I dah masukkan 20 dalam kos barang tadi untuk kira semua-semua tu. So sebenarnya 19. Alah rugi. So kalau rugi sebab kos you dah terlebih anggar tadi, so I need to get back that amount. So that will be deducted from your COGS. Kena tolak lah awak punya kos barang. Sebab kos barang kamu bukan 20,000. It is only 19,000. So 1,000 tu kena ambil balik. So that's why kita credit our COGS. Okay. So this is for your adjustments lah. Okay. Alright. We do a comprehensive question so that you can boleh faham lebih lah. Okay. Okay. We look at example 4. Okay. This is a comprehensive question. Okay. Sekarang kita ada Asmat Enterprise ni. Okay. Dia estimate manufacturing overhead cost dia 1,200,000. Okay, ini estimated MOH. Okay, estimated, bukan actual estimated. While actual overhead ialah 1,180,000. Okay, ini estimated ataupun budgeted. Alright, yang di bawah tu ialah actual. Okay, kena pandai tahu bila nak guna ya. Okay, basis activity use are stated as below. Okay, dia punya basis dia bagi 3. Kita ada direct, kejap. Bila saya letak dia ke bawah tu dia jadi macam tu, kejap ya. Wait. The table dia lari. Kejap ya. Okay. Okay, I go back here. Okay, so sekarang ni dia bagi dalam soalan lah. Okay, dia dah bagi basis direct labor, the estimation and the actual. Okay, so ini ialah basis. Ini ialah estimated MOH. Okay, really sorry for that just now. Okay alright, ini actual. So actual kita belum guna ya. Actual kita guna bila kita dah kira applied nanti. Okay, so now dia suruh kamu calculate over applied atau under applied overhead for each basis. Okay, sekarang nak kira applied tu, benda pertama saya kena ada ialah POR. Sebab tu tadi awal-awal tu Madam ajar you kira POR dulu. Lepas kira POR, baru boleh kira applied. Lepas dah kira applied, baru boleh compare whether you are getting
a greater value which is your over applied atau lesser value which is your under applied. Okay, lepas tu dia suruh kamu buat journal entries. Alright, so you kena buat step by step lah. So the first thing saya kena buat ialah kira POR. Sebab kalau POR tak ada, I tak boleh kira applied. Okay, nak kira POR, I need the estimated manufacturing overhead cost. Saya kena bahagi dengan estimated basis. Sebab dia kata guna untuk setiap basis kan? So setiap kali untuk step basis tu my MOH is still the same lah, 1,200,000. Tapi basis kat bawah tu akan berubah ikut basis yang diminta dalam soalan. Alright, okay. So solution dia, kalau saya nak kira basis untuk direct labor, my POR will be 1,200,000 which is my estimated MOH tadi, bahagi dengan estimated direct labor cost. Dalam table tadi 2 juta. Tapi ini labor cost kan? So jawapan mestilah percentage. Sebab tu kita darab 100%. So POR untuk direct labor cost is 60%. Okay? Alright. Then step 2, kita buat yang sama untuk direct labor. And 3, kita buat yang sama untuk machine hours. So machine hours jawapan dalam RM, direct labor hours pun jawapan dalam RM. So direct labor hours untuk POR untuk direct labor hours is RM6.67, machine hours is RM6. Okay, sekarang POR settle, done. Okay, nak buat apa lepas tu? Kira applied. So macam mana nak kira applied? Nak kira applied tadi, you kena ada POR darab actual activities. Okay, actual activities tu bergantung kepada basis tadilah. Kalau saya guna POR direct labor cost, maksudnya saya punya applied tadi, dia punya basis 60% kan? Madam nak darab dengan apa actual basis ni? I kena cari labor cost sebenar. Okay, labor cost sebenar, pergi dekat soalan tadi. Okay, labor cost, I tengok actual. So saya akan ambil 2,100,000. Okay, sebab POR ialah, applied ialah POR times actual basis activity. Okay, so nak kira applied untuk direct labor, you akan ambil that 60% darab 2,100,000. So your direct labor cost, your applied manufacturing overhead gunakan direct labor cost basis ialah 1,260,000. Okay, itu applied untuk basis yang pertama. Kalau saya guna direct labor hours, that means I akan ambil RM6.67 ni, saya akan darab dengan actual activities. So my actual activities is based on labor hours. So pergi dekat soalan tadi, actual labor hours ialah 190,000 jam. Okay, so my applied manufacturing overhead will be RM6.67 darab 190,000. So your direct labor hours will be 1,267,300. Okay, dua ni is actually referring to the same thing tau. Dia refer pada manufacturing overhead. Cuma kamu akan dapat nilai dia yang berbeza-beza sebab kita guna basis yang berbeza. Nanti akan ada orang tanya, Madam tiap-tiap kali kena kira macam ni ke? Tak. Selalunya kita akan pilih satu basis saja. Tapi soalan ni sebab dia nak suruh you kira banyak, so dia suruhlah kira untuk 3 basis yang berbeza. Normally for your applied manufacturing overhead, kita akan guna satu basis saja yang paling related to your production activity. Okay, so machine hours pun bila nak kira applied, you kena darab dengan actual machine hours. You akan dapat 1,152,000. Nampak kan? Dia punya MOH tu, applied MOH tu berbeza-beza ikut basis. Okay, so kalau I guna labor cost, MOH saya ini. Kalau saya guna labor hours, MOH saya yang ini. Tapi kalau saya guna machine hours, my applied MOH ialah yang ini. Okay, so sekarang I nak banding
Sebab saya nak tengok saya dapat over atau under. Okay. So, saya punya applied MOH, okay. Salin balik je lah di bawah ni. Okay, so my applied overhead, kalau direct labor cost is 1,260,000, direct labor 1,267, machine hours is 1,152. Okay, saya nak banding dengan apa, madam? I kena banding dengan actual overhead. Di mana nak cari? Yang saya garis dalam soalan tadi. My actual is 1,180 jilo. Okay, so actual dia samalah. Kenapa kena buat sampai 3 kali, madam? Sebab dia suruh kamu test untuk 3 basis yang berbeza. Kalau keadaan sebenar, tak adalah sampai 3. Mungkin 1 saja yang berkaitan. Ataupun dia bahagi ikut department. Okay. Ini applied. Okay. Ini actual. Okay. You kena faham bila kita banding, you kena banding applied dengan actual. Jangan letak actual dekat atas, applied di bawah. Nanti jawapan you salah. Dia tak sama. Okay. So kita dapat applied dulu. Lepas tu dah habis production baru kita boleh dapat yang actual. Alright. So you punya applied is 1,260. You punya actual is 1,180. Ini ialah greater. Betul? So ini ialah over atau under? It will be over applied. Jangan tulis over applied saja sebab kamu kira accounts. So over applied by how much? Dia over applied by 80,000 ringgit. How do I get 80,000? Saya ambil lah 1260 minus 1180,000. Okay. So I dapatlah nilai 80,000 tadi. Okay. Alright. Direct labor pun sama. Greater. So you tolak, you akan dapat over applied by 87,300. Okay, the last one, the applied is smaller. Okay, so kalau kita tolak ni, 1,152,000 minus 1,180,000, yang ni awak akan dapat negatif kan? Awak akan dapat negatif 28,000. Tolong ya, jangan tulis dekat sini negatif. Sebab negatif tu just indication untuk bagi tahu actually you dapat under applied. Tapi jawapan awak still 28,000 without the bracket. No bracket. Sebab kita dah nyatakan dalam bentuk over applied atau under applied. So don't do any bracket in your answers. So dekat sini kita dapat under applied by 28,000. Okay? So kita ada, kalau saya guna direct labor, I'll get over applied. Kalau saya guna basis direct labor hours, tadi direct labor cost, I dapat over apply 80,000. Kalau saya guna direct labor hours, saya akan dapat over apply juga. Tapi figure dia berbeza, which is 87,300. Tapi kalau saya guna machine hours, I'll get under applied by 28,000. Kenapa berbeza-beza ikut basis? Sebab setengah basis tak sesuai dengan jenis pengeluaran produk kita. Sebab tu kita kena pilih yang terbaik. Okay, so sekarang ni dah kira applied, dah tentukan sama ada you dapat over atau under. So I nak buat adjusting entries. Okay, bila dia over, maksudnya saya kena tolak. Bila saya kena tolak, that means I will minus my COGS. Sebab nilai tu dikurangkan daripada cost produk saya. Tapi kalau dia dapat under applied, yang ni saya kena tambah di COGS. So yang ni madam akan debit. So how do I do the journal entry? So untuk the first and second, kita akan debit manufacturing overhead. Kita akan credit COGS. Okay. And for machine hours tu berbeza sebab you tambah nilai tu tadi kan. So kita akan debit cost of goods sold. Kita akan credit manufacturing overhead. Okay, to record. This is what? To record over applied MOH. Explanation kena ada.
Ya, walaupun unless stated otherwise lah. Kalau dia kata omit explanation, then omit lah. Kalau dia tak cakap apa-apa, your journal should have explanation below. Okay, so this is to record. Yang ni will be under applied MOH. Okay, so tadi saya dah kira POR and then I akan guna POR untuk kira applied and then saya guna applied tadi untuk banding dengan actual MOH dan saya akan tentukan whether I am getting a over applied atau an under applied MOH. Okay, yang kita buat di sini dalam topik 5 hanya yang berkaitan dengan manufacturing overhead saja. Apa purpose awak kira applied ni? Sebab saya nak dapatkan nilai manufacturing overhead lebih awal sebelum production berlaku. Sebab saya nak gunakan nilai itu untuk kira product cost dan when I have the product cost figure, I can use that figure to to determine my product price. Boleh tentukan harga barang lebih awal sebelum production berlaku. Sebab kita faham MOH tidak boleh dikira lebih awal sehingga production selesai. Sebab tu in production you won't use your actual costing system. Kita akan guna normal, okay? Normal costing system. Nama yang saya guna ni ialah normal costing system. Bila normal costing system, okay, I guna actual DM, actual DL, tapi MOH tak tahu lagi sebab kena tunggu sampai siap. Jadi kalau guna normal, saya boleh kira dah siap-siap sebab saya guna applied MOH. So nak kira applied MOH tu, ayo, dia berlari-larian pula dia. Okay, nak kira applied MOH tu, you kena ada POR. Okay, so POR ada 5 basis. Selepas kira POR, boleh kira applied. Selepas kira applied, you can compare. Okay, selepas kira applied, you boleh compare. Okay, compare applied and actual. Apa hal kita nak compare pula madam? Sebab I nak betulkan balik cost yang telah saya kira dari awal tadi. So I need to do the adjusting entries. So this is basically what we are doing in topic 5. Okay. Alright, ada apa-apa nak tanya? Tak ada? Kira faham lah kan? Alright. Okay. So, untuk tutorial topik 5, kadang-kadang bila saya ajar saja you tak faham, tapi bila you kira you faham lah. So, we need to experience it personally baru kita boleh faham apa yang madam bebel-bebel. Kalau tidak 2 jam ni memang saya bebel, tapi you dekat kafe boleh minum teh ais, boleh makan kari pap, okay? Alright, so tutorial homework question 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, siapkan dan kita bincang hari Khamis. Okay, alright. Ada apa-apa nak tanya? Yes, Rian. Yang the journal entries that boleh short form MOH? Tak boleh. Nope. I dah cakap dengan you, tak boleh guna short forms langsung dalam exam. Kecuali RM. Okay? Boleh? Okay. So it will be manufacturing overhead. Okay? Anything else? Ada lagi soalan? Tak ada. Okay? Alright. So I'll give you the, I'll forward you the link for attendance today.
please fill up the attendance, okay? And please try and do tutorial topic 5. We will discuss the answers before the CNY break, which is this Thursday lah. Okay, so thank you. Madam. Wow, Thank you, ngam-ngam. Okay, thank you so much. Thank you, Selamat tengah madam. hari. Selamat Thank you, makan madam. tengah hari. Wow, Thank you, madam. Thank you, madam. okay. Thank you, So, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.